asrama itu tidak ada warden kah? Persoalan satu, kamu mau tunjukkan adik Zara bermasalah. Dijelai sekejap ya. Nah, ada kereta limpas. Kamu mau cakap adik Zara bermasalah. Habis tu kamu yang mengepung dia, ketawakan dia, ya, bully dia. Kamu tidak bermasalah. Kamu tidak bermasalah. Jawablah. Sendiri boleh pikir. Kamu ingat segala plot twist yang kamu keluarkan ini tidak mampu mengubah saya punya persepsi, tidak mampu mengubah saya punya mindset. Ya, kenapa? Kenapa saya cakap tidak boleh mengubah mindset saya? Saya berbalik kepada report kecederaan. Ya, kamu rancanglah apapun. Kamu ingat kalau Tuhan tidak berkehendak, tidak akan berlaku. Ya, kami, ya betul, whatever lah. Saya ni kan baca tu statement, saya ketawa, saya senyum, sebab saya tidak boleh marah. Saya tidak akan membangkitkan kemarahan saya punya audiens. Saya tidak mau membangkitkan kemarahan saya punya follower. Saya tidak akan bangkitkan kemarahan untuk jadi rusuhan. Tidak akan. Saya mau kontrol keadaan. Kita tetap bertenang, guys. Kita bertenang. Ya, tadi kena ban, tapi kena buka balik. Ya, ini pelik dia sekarang MC ni. Tapi kita kena kekal bertenang. Calm down. Ya, baby, calm down. Okay, kita kena calm down. Kita fikir balik. Kalau kita ikutkan hati, marah, memaki, ya, kita akan buat segala-galanya tanpa berfikir secara waras. Ya, kalau kita ambil statement tu bulat-bulat dan telan, kemudian kita marah, memaki, kita menghina proceeding inquest. Ya, so kita sebut nama diorang, kita menghina proceeding inquest. As a Malaysian, as a rakyat, as a citizen, ya, kita biarlah kita jadi masyarakat yang berguna, yang hormat kepada perlembagaan. Ya, biarlah mereka itu yang tidak menghormati undang-undang. Ya, biarlah orang tidak menghormati undang-undang. Kita sebagai rakyat, kita hormat undang-undang. Ya, dia saksi kejadian mungkin sebab terpaling tahu pula. Dia bukan terpaling tahu lah. Tapi kenapa saya cakap? Inilah soalan saya sama kamu nih. Saya ada soalan. Kenapa saya cakap saya tidak percaya plot twist itu? Tidak semestinya saya tidak percaya plot twist itu, ataupun keterangan-keterangan kemarin itu saya tidak percaya. And then saya adalah orang di tempat kejadian. So, bagaimana kalau saya cakap, kalau kamu percaya dengan keterangan yang diberikan, adakah kamu menolak percaya dengan report kecederaan? Soalan saya kepada kamu, kamu menolak, kamu tidak boleh terima, kami tidak mempercayai keterangan-keterangan itu, tumbler lah, mencuri lah, pin bendera lah, kami tidak percaya. Hak kami, pilihan kami. Kamu puak-puak, kamu percaya dengan report kecederaan. Kamu tidak akan percaya dengan report kecederaan sebab kamu mau menekan kepada BUNUH DIRI. Itu kamu, itu mindset kamu. Tapi kalau kami, mindset yang mencari keadilan, menuntut keadilan, memperjuangkan keadilan, mindsetnya tetap di pertama. Bagaimana wujudnya kecederaan yang melampau? Report kecederaan 20 hingga 30 kecederaan itu datang dari mana? Itu disahkan daripada forensik, ya, itu sah. Sedangkan pin bendera kecurian tumbler sahkah benda tu? Siapa yang buat penyiasatan? Warden tahukah? Warden buatkah penyiasatan? Setahu saya senior dengan junior kan yang buat kerja tu. Sedangkan report kecederaan disahkan oleh doktor, pakar forensik. So what? Kamu mau bawa kami dengan percaya sesuatu yang tidak disahkan. Saya percaya kepada sesuatu yang disahkan. Apa yang disahkan? Report kecederaan. Bagaimana adik Zara
cedera di tengkuk, patah berbilang di kaki. How? Naratif tidak akan mampu mengalahkan fakta. Plot twist tidak akan mampu mengalahkan fakta dan bukti yang sahih. Never. Ya. Kebohongan akan menyelamatkanmu untuk sementara waktu. Tapi percayalah, kebohongan akan menghancurkanmu selama-lamanya. Ya. Saya cakap benda betul. Ya. Baiklah. Okey. Saya bagi satu lagi pembukaan mindah kepada masyarakat. Ya, saya mau bawa kamu berfikir. Kalau saksi itu, ya, saya ulang lagi kepada kamu yang puak-puak, yang trigger ini sekarang. Saya ulang lagi. Kalau saksi itu adalah saksi yang bukan oketi, dia membawa satu perwatakan. Dia bawa satu peranan perwatakan. Kalau saksi itu adalah saksi dan juga oketi, dia membawa dua peranan perwatakan. So di sini jangan tanya saya siapa yang salah, warden kah, saksi kah yang salah sekarang ni. Sekarang ni salah dia adalah kita jangan salah langkah mempercayai plot twist. Kita berbalik kepada report kecederaan yang disahkan oleh pakar forensik. Ini yang kita tanyakan, kerana kecederaan itu yang boleh menyebabkan kematian. Yes, I told you. Ya. Ya. So, kalau lawyer bercakap dengan reporters, lawyer bercakap dengan reporter, memang orang tertekan penyampaian. Tidak, Zack Hasan, saya tidak mempercayai itu. Memang arwah tertekan sebab masalah keluarga. Tidak, bagi saya tidak. Kalau tertekan pun, takkan dia mau cederakan diri dia dengan kecederaan 20 hingga 30 kecederaan. Gila apa? Macam mana? Kalau dia tertekan, macam mana dia boleh cederakan diri dia sendiri 20 hingga 30 kecederaan sehingga mendapatkan kecederaan otak yang serius, sehingga dia macam, kamu sendiri boleh fikirkan benda tu. Tertekan dengan keluarga, masalah keluarga, terus cederakan diri hingga 20-30 dengan lebam-lebam di badan. So what? Nonsense. Siapa percaya kamu bodoh lah, ya? Siapa percaya kamu bodoh? Sumpah saya cakap. Percakapan tak boleh betul. Kau sekadar cakap, ya? Habis tu badan dia berbiru tu apa? Nonsense lah. Kalau saya ini macam mana, macam apa? Kalau saya ini tidak pandai membaca, buta, pekak, bolehlah, ya, kelentong-kelentong, ya. Tapi susah. Saya orang jenis yang celik. Bila saya jadi celik, saya awareness dengan semua, alert dengan semua benda. Ini kenapa? Sebab saya ada big why dalam diri. Big why. Kita tidak percaya, hakim percaya macam mana? Kamu yakin hakim percaya dengan jalan cerita seperti itu? Cikgu Marzuki, kamu yakin hakim akan percaya dengan jalan cerita yang tidak konsisten? Saya tidak. Saya yakin hakim hari ini adalah hakim yang bijaksana, bijak pandai. Kalau dia bukan hakim yang bijaksana dan bijak pandai, kenapa dia membantah soalan Datuk Ramsing ketika Datuk Ramsing bertanya tentang bau wangi? Kamu ingat kan? Dia tanya, doktor saya mau tanya, ada terhidup bau wangi tak? Hakim tu tanya dia, bau wangi itu tidak relevan, cari relevan. Doktor jangan jawab, tidak perlu jawab. Bermakna dia adalah hakim yang awake. So benda tu kita boleh nampak, hakim mempunyai satu
kita kena percaya ya. Kalau kita menuduh hakim, kita tidak hormat dengan proceeding inquest. Hati-hati ya, hati-hati. Kita kena berdoa dan kita percaya ya. Okey, ada lagi yang cakap Zara memang ada masalah family, tekanan family. Sebab itu Zara cedera ditemui di sekolah, bukan di rumah. Stop it lah. Zara dijumpai di sekolah apa? Terlentang di sekolah, bukan terlentang di rumah. Kau mau pusing mana? Benda tu pun kau beli ni sudahlah. Ya. Okey. Juslim Rogi Kerebetai Hakim. Asal pula Andy Dut ni. Saya sudah cakapkan, hakim adalah orang yang bijaksana. Kita kena hormat proceeding inquest, Andy Hood. Saya rasa kamu ni BODOH lah. Saya rasa kamu adalah bodoh. Kamu adalah orang yang mungkin kamu adalah orang yang peka, tidak alert, BODOH dan BNJNG. Sebutan dia adalah bangang. Andy Hood, kamu adalah bangang, bodoh, ya. Dalam arti kata lain adalah saja tunjuk bodoh, gitu. Saya mau cakap kasar, tapi tidak baiklah, ya, tidak baik. So, dari tadi saya cakap, ya, nonsen. Baru tadi saya cakap, kita jangan pertikaikan hakim, ya. Saya percaya hakim berbuat kerja dengan baik. Sebab kenapa hakim buat kerja dengan baik dan saya percaya sebab apa? Saya teringat ada satu skrip tentang Ramsing bertanyakan soal bau wangi. Kemudian hakim mengarahkan doktor untuk terperlu jawab soalan itu sebab tidak relevan, tidak kaitan. That's why I said hakim bijaksana. Yang tiba-tiba masuk cakap hakim begini-gini itu dari kau lah. Ya, itu dari kau, bukan dari saya. Saya boleh record, saya record live saya, ya, dan saya ambil tadi kamu punya statement tadi tu, akan nampak, saya akan screenshot, sama bersiap-siap lah Andy Hood, kamu fitnah saya tau, duit lagi, kau tahu kah? Orang yang fitnah saya ketika saya bercakap, saya menyokong hakim dan hormat proceeding, tapi kamu ubah kamu punya statement konon begitu, saya boleh saman fitnah. Kamu tahu kah berapa fitnah, saman malu, cun-cun dalam 10,000 lah. Kaya. Andy Hood, ready, ya. Lek. Ya. Ya, lek bo. Okay. Siapa suruh kau datang provok? Lepas tu sudah cakap, saya dari tadi saya cakap, kita kena percaya hakim, kita kena hormat hakim, kita kena hormat inquest. Tiba-tiba pula dia cakap saya mempertikaikan credibility. Patu kok kamau lu, ando tok. Okey. Kita bercakap kepada reporters. Ya, reporters dia kena natural. Kenapa saya cakap dia kena natural? Dalam keterangan kemarin ataupun statement yang dikeluarkan oleh ya kan Dotok peguam kemarin tu, reporter kena natural. Kenapa saya cakap dia kena natural? Dia kena pergi dengan side peguam pembuli ataupun tertuduh, ya. Kemudian dia ambil di situ dan keluarkan berita, headline kan tu. Kemudian pergi dekat side peguam bela adik Zara, ambil tu headline kan yang benar yang bagus. Kena natural. Kalau kita tidak natural, ini membangkitkan kemarahan rakyat. Namun begitu, jika ada sesuatu yang tidak natural di bahagian reporter ataupun akhbar dikeluarkan, jangan panik. Kita dan saya yang buat live ini, inilah tugas kita. Ya, inilah tugas kita. Kita naturalkan benda tu. Kita setarakan dia. Diorang boleh cakap begitu, namun kita berbalik. Ya, Cikgu Marzuki, yes, faham. Ya? Betul, Cikgu Marzuki. Kita tidak hentam siapa-siapa sebenarnya, tapi kita nampak twist tu kan, berpusing-pusing sana sini sampai mau ngik, sudah kan. So, be careful. Which is
kita kena sama rata lah. So kalau reporter pun tidak boleh bagi kita sama rata, ataupun mungkin kita tidak mudah untuk faham apa yang cuba disampaikan, mungkin ada perkara yang tersirat. Inilah tugas-tugas influencer yang ada di Sabah, influencer yang ada di Merata-Rata, yang membincangkan dan bersuarakan tentang adik Zara Karina, which is kita bawa balik kepada report kecederaan. Kita kena set kita punya mind, kita mencari keadilan, perjuangkan keadilan. Kita mau tahu puncak kematian, bukan puncak kecurian. Set di situ, paham?